Pengecualian cukai jualan untuk kereta penumpang membabitkan kenderaan pemasangan tempatan CKD dan model diimport sepenuhnya CBU sehingga 30 Jun 2021 dijangka terus memacu momentum positif sektor automotif. Penganalisis automotif Hazri Samsuri berkata penurunan harga sehingga 6% akan memberi perbezaan agak ketara kepada bayaran muka pembelian kenderaan baharu. Ia terbukti dengan peningkatan jualan kenderaan pada tahun lalu sejak pengecualian berkenaan diberikan. Selain itu, perkhidmatan selepas jualan yang ditawar yang lebih kompetitif turut dilihat mampu memberi galakan kepada pembeli. Ialah pakej servis percuma sehingga 6 tahun. Itu adalah satu penjimatan yang sangat besar. Selain daripada itu, kelengkapan-kelengkapan keselamatan seperti sistem ADAS dan kamera dan juga pelbagai sensor lain, yang itu juga menarik perhatian ramai pembeli kerana mereka, seperti yang saya kata, melihat apa yang mereka boleh dapat dengan sejumlah wang yang mereka akan laburkan. Sementara itu, Proton Holdings Berhad turut menyifatkan pengecualian cukai jualan sehingga 30 Jun depan menyuntik kelegaan kepada seluruh pemain industri. Dalam respons kepada RTM, Proton berkata pelanjutan itu menjadi antara pemangkin dalam memacu ekonomi. Selasa lalu, kerajaan mengumumkan lanjutan pengecualian cukai jualan ke atas kereta penumpang pemasangan tempatan, import baharu dan import terpakai di bawah pelan jana semula ekonomi negara penjana.